Hai semua, hari ini saya akan kongsikan resepi olahan saya iaitu Creamy Butter Prawn, Asian style atau Chinese style. Hidangan ini merupakan salah satu hidangan yang sentiasa dinantikan oleh keluarga saya. Okey, kita mulakan dengan bahan-bahannya. Pertama sekali, 12 ekor udang sederhana besar yang dibuang kulitnya dan uratnya. Satu cawan susu sejat, 1 sendok mentega, 2 ulas bawang putih, 1 biji cili padi dan 1 tangkai daun kari. Mula-mula kita cincang halus bawang putih. Kemudian hiris halus cili padi. Dah siap. Panaskan kuali leper non-stick dan masukkan sedikit minyak dan mentega. Bukan semua ya. Pastikan api jangan kuat sangat. Masukkan udang dan biarkan sehingga masak sebelahnya. Kemudian balikkan untuk masakkan yang satu belah lagi. Bila dah masak, kecilkan api dan keluarkan udang dan asingkan sementara. Masukkan kesemua mentega ke dalam kuali dan biarkan ia cair. Api itu kita besarkan sedikit. Masukkan bawang putih, kemudian daun kari, dan juga cili padi. Masa ni dah boleh bau, harum memang best. Kemudian tuangkan susu sejat dan gaulkan sehingga sebati. Masukkan 1 sudu kecil gula. Kemudian garam secukup rasa. Kalau nak pekat, bolehlah tambahkan sedikit bancuhan tepung jagung ya. Okey, yang paling penting rasa dulu sebelum kita masukkan udang yang digoreng tadi ya. Pastikan rasa manis dan masin itu mengikut selera.
Okey, dah siap. Terlalu mudah dan mustahil masakan ini tidak menjadi. Ini dia hidangan Creamy Butter Prawn Asian style. Boleh makan dengan nasi atau pasta. Terliur tak? Tak sabar dah rasanya nak menikmati Creamy Butter Prawn with pasta. Jika anda suka cara masakan saya, support saya dengan menekan butang like dan subscribe. Jangan lupa butang loceng untuk resipi yang seterusnya. Selamat mencuba dan jumpa lagi. Bye!